Okay, so today we are going to learn about applications of geo, spatial, and temporal. The meaning of geo is mean that uh, we are talking about geography, and then the spatial meaning of the location. Eh? Maksud spatial ni adalah lokasi, ataupun dalam bahasa Melayu kampung, dia dinamakan sebagai ruang. Apa dia? Reruang. So spatial bermaksud ruang. And then we have another terminology, we call it as a temporal. Temporal adalah berdasarkan kata kunci timing ataupun ma masa. Jadi, spatial and temporal bermaksud tempat, ruang dan juga masa. Ataupun um, kita panggil sebagai waktu ataupun masa lah eh, pasal temporal. Contoh temporal ni adalah apabila anda membuat sesuatu penyiasatan penyakit, anda nak tahu penyakit itu bermula dari mana pada masa bila kemudian adakah berlaku spread of the disease and the spread of the disease beginning to the second terminology or the second term of the disease distribution ke mana perginya penyakit itu adakah dia telah merebak ke kawasan yang lain ataupun ia adalah telah terkontain di dalam kawasan yang berkenaan dalam aplikasi seseorang uh, environmental health professional in term of using the geospatial epidemiology ini the reason of using this geospatial technique is basically not only to describe the disease pattern but also to investigate the hypothetical link with regard to the spatial spatial maknanya ruang dan juga with regard to the timing. Maksud kita nak tengok ada tak perubahan secara statistiknya dari segi penyebaran penyakit. Yang itu nanti kita akan belajar secara superficial mengenai apa yang dipanggil sebagai a global Moran's eye. Eh? Global Moran's eye ni bukan global moron. Moron tu benda-benda yang tak elok lah. Ni bukan moron, dia adalah Moran. Eh? Global morons adalah untuk lisa statistik ataupun local indicator for spatial analytics. Setakat ni tak boleh follow dah kan? <laughs> okay, never mind. But we are going to focus a few things with regard to this topic. Yeah, okay, bersedia? Bersedia tak bersedia ni? Bersedia. bersedia. Berusahalah. Angkat kuda-kuda, tak faham apa. Okay, ladies and gentlemen. So, let's begin. So, tadi saya dah ceritakan kepada anda mengenai apa itu spatial. Dan saya juga telah bincangkan kepada anda apa itu tem temporal. Dan saya telah maklumkan bahawa spatial dan temporal ini mempunyai hubung kait dalam bab hipotesis. Okey, tetapi jangan terlampau teruja untuk buat hipotesis sedangkan kita tak cover benda-benda basic seperti this pandai, this descriptive. So di dalam geospatial dia ada juga descriptive analisis yang berkaitan. Contoh ya, saya ambil satu contoh. Apabila you buat satu map you buat satu map eh secara konsepnya map ni dia ada dua paksi ataupun kalau anda ada elevation dia akan ada lagi satu paksi z z ni adalah paksi tinggi x di sini y di sini awak boleh bayangkan satu-satu lokasi dia ada dia punya x dan dia ada dia punya y so katakan kita ada penyakit di sini kita punya a b c d ni adalah contoh the point of the data setakat ni boleh faham ke point data ni kalau anda letak di dalam satu kertas graf, kita akan ada spesifik Y dan X. Betul tak? Dan spesifik X dan Y kita ini akan menentukan location. Apa dia? Jadi location ini mengikut jumhur ulama-ulama geospatial, maka kita boleh tentukan dia punya yang dipanggil sebagai ja jarak pandai. Inilah ideologi yang kita gunakan di dalam spatial analytics. Setakat ni jelas eh. Pertama, awak ada lokasi, lokasi itu kita letakkan satu pengukuran umum. Pengukuran umum di sini merujuk kepada koordinat. Apa dia? Jadi mengikut jumhur ulama, koordinat ini oleh kerana bumi berbentuk sfera jadi kita mempunyai pengukuran yang berbeza-beza. Maksud pengukuran berbeza-beza bagi pengukuran koordinat ataupun identifikasi koordinat. Dengan kata lain, setiap negara dia mempunyai georeference yang berbeza. Apa dia? ini ha, istilah dia lah. Georeference. Georeference ni adalah perkara yang amat krusial dalam identifications of the places. Tetapi oleh kerana anda bukan jurutera Sebab kalau jurutera anda salah kepersesan ataupun ketepatan Maka jambatan yang anda buat akan kelongkang Faham? Kalau anda jurutera salah locate anda punya latitude dengan longitude Apa jadi kepada anda punya tiang? Tiang tu mungkin bukan di jalan raya tapi di longkang Jelas tak jelas? Ni bukannya main-main, ini -main. benda betul. Oleh yang demikian, anda bukan jurutera, tetapi anda adalah field investigator. You are actually using the technique to locate the people who are actually being impacted with the disease. Jelas Eh? Yang dah kena penyakit. Dan anda juga adalah investigator untuk find out the location of the source. Awak bayangkan yang merah ni adalah source. Yang ini adalah penyakit, yang ini adalah source. Faham tak source? Sos adalah punca. Some of the disease are being distributed by vector agent. Some of the causative agent are actually being impacted by the nature of the surrounding. Because of the exposure to the certain condition lah. Air pollution, water pollution, whatsoever you name it lah. All these thing have their own matrices with regard to the co -or? coordinate. Setakat ni jelas tak? Ada beberapa soalan? So dengan kata lain, kita akan gunakan alamat lokasi kawasan, tempat sebagai kita punya matrices dalam bentuk koordinat yang telah di georeferenskan mengikut negara masing-masing. Untuk makluman, di Malaysia kita memakai dua jenis koordinat umum untuk semenanjung. Dan Sabah Sarawak mempunyai koordinat yang little bit different. Tapi still samalah. Koordinat reference system ini, kalau anda pernah tengok, nama-nama dia contoh seperti berikutlah. Nanti anda akan dengar benda-benda ni. Anda tengok dalam statistical software ataupun geospatial software anda akan nampak benda-benda ni. Pertama anda akan dengar perkataan kertau. Apa dia? Kertau. Okey, kemudian anda akan dengar perkataan RSO. Kertau, RSO dan lain-lain lah. Ada lagi saya dah tak ingat dah. Allahumma salli ala salli nama. Muhammad tak apalah. Yang penting nak bagi tahu ini adalah contoh yang dipanggil sebagai Coordinate reference system. Anda juga akan dengar nanti perkataan UTM. Universal Transverse Media ataupun Universal Transverse something lah. UTM ni biasanya di kawasan-kawasan Eropah, kawasan-kawasan Amerika dan kawasan-kawasan yang bersesuaian dengan yang sebelah sana tu lah. Okay? Sebab apa? Bentuk bumi itu sfera. Jadi apabila dia sfera dan bila awak hamparkan dianya sebagai satu plana ataupun benda yang rata, Maka bentuk dia sebenarnya bukan sfera kan. Dia macam akan bentuk macam gini. Boleh bayang tak apa yang saya lukis ni? Kan? Awak ambil satu sfera. Awak potong-potongkan sfera. Ya, dia akan... Kalau nak dimendatakan, dia setiap satunya mempunyai kelekukan yang berbeza. Betul tak? Kita nampak macam Sabah dan... Sorry, Sabah Sarawak dengan Malaysia sebab dia dah dekat tengah-tengah. Kita dekat kawasan equator. Tak ada hal punya. Sebab dia adalah boleh dikatakan okey kita standardize area betul tak tapi awak bayangkan macam Australia Australia di mana bayangkan ini Malaysia ini Sabah ni Sarawak Australia kat mana Australia kat sini ke Australia kat atas ni kat bawah atas ni apa Laut Cina Selatan ha, Thailand sebelah sini ha, sini tak ada apa kau jangan macam-macam ha kau salah geografi kau ni ha, sebelah sini ada apa Kalimantan pandai sebelah sini Kalimantan apa benda nya? Kalimantan sebelah sini. Ini apa? Indonesia lah kan? Ha. Cincin nak ajar geografi pula. Kita orang lagi tahu lah. Okay, never mind. Tapi nak cerita, dekat mana awak punya Australia tadi? Belah sini. So, kalau anda boleh bayangkan, Australia ni jauh daripada equator. Betul? Jadi, dia tidak akan mempunyai kesama rataan dia punya reference koordinat dengan kita. Okay, habis cerita pasal koordinat reference system. Koordinat reference system ni kalau nak belajar satu hari, satu hari setengah baru habislah. Itu pun insyaAllah memang awak akan tak faham lah. Ha, sebab apa dia menggunakan benda-benda yang sangat teknikal bagi seseorang surveyor. Okey. Kesimpulan dia nak cakap, bila anda gunakan koordinat reference system yang anda guna pada Google, yang anda guna pada Google Map, ha, ni sebab saya kena cakap pasal koordinat reference system ni. Google Map, anda pakai di dalam Waze, lagi anda pakai apa lagi aplikasi anda? Apa aplikasi yang untuk jejak kita punya girlfriend pergi dating contoh? Ha, oh, apa benda o oh je ha, ha. Apa ni? Locate Locate my family ha, Tak silap saya lah ada Contoh lah Makna yang saya nak cerita Semua ni menggunakan Coordinate reference system Tetapi anda kena ingat Coordinate reference system Yang mereka gunakan Yang ada dalam aplikasi ni Biasanya dia akan pakai Coordinate reference system Yang standard Apa dia? Standard Ataupun dipanggil sebagai Website based coordinate So kalau anda buka Google Map Anda akan perasan koordinat ni Ada dekat dalam Google Map tetapi kalau anda ambil daripada Google Map 100% dan cuba translatekan kepada jarak sebenar di bumi, kemungkinan dia lari. Faham? Sebab apa dia lari? Sebab dia guna reference yang umum. That's why anda kena buat convert conversion. Anda kena tukarlah daripada map yang ada dalam Google Map kepada map sebenar di lapangan. Tapi itu bukan benda yang kita akan buat. Kita akan gunakan apa yang ada je. Sebab in the end of the day, awak bukan nak ditrain untuk buat jambatan. Faham? Ha, ingat tu je sebab dia. So kalau orang argue dengan awak, kenapa awak belajar benda ni sampai tak begitu accurate? Jawapan dia, saya bukan dilatih untuk jadi jurutera buat jambatan. Saya dilatih untuk menentukan penyakit dekat mana dan kita kawal penyakit itu dan surroundingnya. Nampak? Ayat dia apa? Surround, surroundingnya. Ha, radius dia, betul Memang kita tak boleh dapat uh, Dia punya macam akurasi engineer lah Engineer akurasi dia bukan meter eh Milimeter, faham? Milimeter, kecil So kalau anda pernah tengok jurutera Kalau dia nak buat jambatan tu Dia punya uh, kesalahan dia Mesti dalam milimeter Kalau kesalahan dia lebih daripada sentimeter Memang bengkok jambatan Faham? Ha. Okay, jelas eh? Alright So mari kita mulakan sekarang ini dengan jenis-jenis data. Baik, anda akan pelajari sebentar saja lagi. Ha, inilah dia punya topik. Ha, cerita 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 baru nak cerita learning objektif. Ha, Muhammad ni memang gila. Dia memang mengajar tak ikut kamus mana. Ini contoh dia. Ya. Pertama, anda akan apply GIS. Geographical Information System. Maksud GIS ni adalah informasi yang berkaitan dengan geografi sesuatu benda. Koordinat reference system adalah salah satu information dalam geografi ini. Faham? Yang saya cerita pasal koordinat reference system tadi adalah GIS punya komponen. Jelas? Jelas ke tak jelas? Kalau jelas cakaplah, kalau tak jelas cakap. Padan? GIS ni apa? GIS ni adalah satu ilmu bidang untuk menentukan maklumat geografi. So maklumat geografi yang awak dapat, Contohnya adalah X dan Y tadi namanya koor koordinat. koordinat. So GIS akan perlukan koordinat. Jelas. GIS apa lagi yang GIS ni ada di dalam ilmu GIS? Kita tahu GIS boleh tentukan kawasan berdasarkan koordinat dan kawasan ini perlu mengikut koordinat reference system yang dikehendaki oleh analisis yang kita nak buatlah. Okey. Kemudian kita akan gunakan GIS ini untuk map disease. Map disease ada beberapa cara. Cara yang pertama secara umum lah bila anda kata penyakit ni, saya bagi tahu eh. Saya bagi tahu teruslah. Nanti anda tengok nota pun anda akan dapatlah. Pertama bila anda ada data data yang anda ambil sebagai penyakit. So data ini boleh ditranslate dengan baik-baik ayat dia. Boleh ditranslate ataupun boleh di boleh dikira boleh ditentukan sebagai data berbentuk point. Point apa point? Titik dot tu tadi. So kalau saya ada satu map, saya letak satu dot, maka saya ada dia punya x, saya ada dia punya y. Yang ini dipanggil sebagai koor co koordinat. Ini adalah namanya apa dia? Point point data. Apa dia? Point data. So yang pertama bila kita kata pasal GIS dia ada beberapa jenis data dia. Pertama, point data. Point data ni akan menggunakan analisis yang dinamakan sebagai point pattern analysis lah ataupun point analysis lah senang cerita. Data berbentuk point, titik ataupun noktah lah. Okey, point data. Kedua, data utama di dalam GIS dinamakan sebagai poly poly apa? politik salah poli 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 saya letak lagi g poli pandai poligon poligon adalah data yang berbentuk kawasan jelas kawasan ini data yang kedua awak boleh dapat daripada GIS dalam konteks penyakit kita tak cerita benda-benda lain selain dua ni pertama kita cerita point kedua kita cerita poligon apa maksud polygon? Saya ambil contoh. Ini adalah Malaysia, ini adalah Sabah, Sarawak dan bawahnya Kalimantan. Setiap satu Malaysia ini ada namanya negeri, betul tak? Dan negeri-negeri ini mempunyai state boundaries, betul? State boundaries maksudnya apa? Sepadan. Dan state boundaries juga mempunyai boundaries yang lain seperti uh, kita panggil sebagai municipal boundaries. Apa tu? jajahan bukan daerah municipal municipal apa majlis perbandaran daerah aku tengok asal nak minum <laughs> kemudian ah municipal boundaries kemudian kita ada state boundaries tak kisahlah bila saya tandakan Kala biru ini anda tahu ini state nya apa Johor. Johor sebab apa anda tahu ini Johor sebab anda belajar geografi betul ha. yang atas ni nama dia apa Kelantan, Kelantan. okey yang sebelah sini namanya apa? Sabah. Salah eh Sarawak. Ah ha. yang atas ni nama dia Sarawak. Ah ha, Sabah. Yang sini tengah-tengah ni di antara Sabah dan Sarawak negara lain iaitu Brunei. Betul eh? Jadi anda dah nampak benda ni anda tahu. Benda tu apa? Sebab dia dalam bentuk poligon. Betul tak? Jadi ini data yang nombor dua dalam GIS. Pertama, point. Point ni noktah yang ada di dalam poligon ini. Kedua, poligon itself. So, anda ada beberapa cara nak menceritakan data. Anda ceritakan data melalui poligon. Anda ceritakan data melalui point. Faham? Faham tak faham ni? Contoh, anda ada 100 data penyakit. Anda ada alamat rumah. Bila saya convert alamat itu kepada longitude dan latitude, data itu tadi jadi data poligon ke data point? Sebab? Sebab dia dalam bentuk point lah. Betul tak? Tapi kalau anda nak data tu dalam bentuk poligon, macam mana nak buat? Anda akan arahkan komputer, wahai komputer, count point in a polygon. Faham? Kirakan point ini dalam poligon. Jelas? Pardon? Ya, yeah, point tu adalah koordinat lah. Okay. Poligon pun ada koordinat. Cuma bezanya poligon dengan point, Poligon dia ada mengikut poligon tu punya shape apa dia? Shape. Ah ha, pandai. Ada kala kita akan ambil satu layer of map. Ni contoh map Johor, kita dah pecahkan map Johor ni berdasarkan daerah. Kemudian berdasarkan daerah pula, kita ajar komputer pecah-pecahkan dia supaya menjadi grid. Apa dia? Kenapa you pecahkan sebagai grid? Pandai untuk senang nak tengok lokasi. Maknanya awak dah pernah belajar benda ni. Awak belajar kat mana? Kajian data online. Okey. So, setiap satu kotak-kotak kecil ini, sekarang ini merupakan you punya special determinant. Faham tak? You ada satu kawasan namanya Sungai Buloh. Sungai Buloh. Katakanlah ini Sungai Buloh. Bukan bentuk Sungai Buloh sebenarnya. Tapi saya pecah-pecahkan Sungai Buloh ini kepada grid. Sebab apa? Sebab saya nak asing-asingkan berapa a square meter, berapa a square a kilometer kawasan itu. Dan saya nak tahu ada tak point yang saya nak dalam tu. Faham? Faham ke tak faham ni? Faham. Contoh dalam kelas ni, awak semua duduk atas meja dan kerusi, betul? Oh, bayangkan kelas ni adalah satu data yang namanya poligon. Maknanya satu kelas ni semua satu poligon lah. Saya pecahkan dia by grid dengan mengambil kira konon-konon grid itu adalah satu meja, satu kerusi, satu grid. Faham? Dan awak ni semua adalah data point. Betul tak? Dan awak semua ni ada yang meminta maaf lah, cakap contoh lah. Dapat penyakit, tak dapat penyakit. So, point-point itu, kalau awak boleh bayangkan, setiap point tu akan correspond to the certain grid. Betul tak? Betul eh? Ha so kalau saya nak buat mapping, boleh tak saya nampak nanti siapa yang ada penyakit? Dia akan color saya cakap, siapa yang ada penyakit color kan merah. So nampaklah dia punya pattern. Apa dia? Pattern. Ha nanti nampaklah yang belah sini merah semua. Belah sini merah, tengah-tengah ni tak ada apa merah sebab tengah-tengah tak ada dapat penyakit. Sebab apa? Sebab dia duduk paling dekat dengan matahari. Panas kan? Ha tapi ada passive disinfeksi. Yang paling banyak penyakit yang depan. Sebab apa? Sebab panas ekon tak cukup kuat eh ha contoh okey kemudian apa lagi satu lagi contoh data dalam anda punya GIS dipanggil sebagai data lain apa dia lain ni dapat mana lain ni garisan betul lah lain memang garisan data lain ni contoh digunakan bagi benda-benda yang bukannya point bukannya polygon contoh jalan raya lagi jambatan jarang orang buat point Biasanya jambatan orang jadikan attributes. Apa dia? Sungai. Pandai. Jalan raya. Jalan ketapi. Lagi? Jalan ke syurga. Jalan ke syurga tak ada lain. Ha. Lagi? Jalan apa lagi? Jalan mati. Ha. <guluh> lagi? Jalan apa? <guluh> jalan gunung. eh Gunung. Kontur. Boleh ha. Bolehlah. Tak apa. Yang penting anda fahamlah. Itu namanya lain. Okey. Setakat ni apa? ada soalan nak lagi? Tak ada soalan eh? Okay. Kalau tak ada soalan, kita teruskan yang ketiga, yang terakhir. Explain the suitable risk estimate. Risk estimate di sini bermaksud anda dikendaki untuk mengukur risiko yang ada pada tempat di kawasan lapangan itu. Bila kata risk, dia ada dua je. OR dengan pandai. So biasanya, kalau data kita bukan follow up, dia akan jadi data o, OR. Saya ulang eh. Risk estimate yang bawah ni sebenarnya nak menceritakan kepada kamu <coughs> Macam mana nanti bila kamu buat map Untuk level awak lah ya Untuk level awak ni biasanya awak akan tengok Risk estimate dia pada OR Ataupun RR Itu yang anda belajar dalam epidemiologi Tapi dalam GIS Kita akan tengok risk dia Dalam konteks sama ada Ada penyebaran Ataupun tidak ada penyebaran Tersebar ke ataupun tidak tersebarnya penyakit Adalah kita perlu tentukan Ianya disebabkan reruang ataupun bukan disebabkan reruang. Jelas ke tak jelas? jelas? Tak jelas eh, saya ulang lagi sekali. Kita perlu tentukan adakah risiko penyakit ini tersebar disebabkan reruang ataupun bukan reruang. Maksud reruang ni, adakah dia ni bertebaran di muka bumi Allah penyakitnya ni disebabkan oleh spatial disebabkan oleh orang ni dia bergerak ke sini ke sana bergerak ke sini ke sana ke sini ke sana macam lagu bekas perdana menteri dulu tu yang itu dinamakan sebagai dia adalah kluster ataupun dia aa, dia terbebaslah disebabkan oleh reruang ataupun dia terbebas disebabkan oleh bukan reruang maknanya dia memang jadi penyakit tu tapi bukan sebab tempat faham tak dia terjadinya ini benda tu tapi bukan sebab tempat. Ada penyakit kat sini, ada penyakit kat sana, ada penyakit kat sini, ada penyakit kat sana. Tapi bila kita tengok dalam GIS, dia tidak ada perkaitan dengan reruang. Jelas? Jelas eh? Okey. Yang ini nanti kita akan buat. So risk estimate dekat sini anda akan gunakan dua ilmu. Ilmu pertama OR atau RR yang sedia ada anda belajar sebelum ni. Yang kedua anda perlu tengok sama ada ada tak faktor namanya tempat mempengaruhi penyakit ini terbebas ataupun tempat ini penyakit itu berlaku bukan disebabkan oleh tempat. Dia berlaku secara sekati dia lah nak berlaku macam tu. Okey? Jelas eh? Ha, nanti kita tengok contoh lah. Baik. So inilah kita akan belajar nanti. Yang pertama kita akan tengok special epidemiology hypothesis iaitu global Moran eye. Saya akan gunakan software yang dinamakan sebagai Geoda. So pastikan anda dah download lah sekejap lagi kita akan pakai. Kemudian kita juga akan belajar cara nak buat map disease iaitu we are going to learn about point data. Point data ni sangat pentinglah. Kemudian point data ni tadi kita akan belajar macam mana nak masukkan dia dalam polygon. Itu ini semua saya cerita ilmu-ilmu yang awak akan belajar. Pertama, ambil data daripada granule form iaitu data mentah yang awak akan dapat di lapangan. Dapatkan data tu Kemudian letakkan data itu di dalam map ataupun map lah. Kemudian anda akan ambil data tu masukkan dalam poly polygon. Pandai. Kemudian last sekali anda buat analisis. Anda buat analisis berdasarkan polygon. Anda buat analisis berdasarkan point tadi. Tu dua. Ini tiga yang utama anda akan belajar ya. Okey. Mari kita pergi lihat satu persatu ilmu yang lebih mendalam mengenai kaedah nak membuat disease mapping. Jadi ready belum? Dah eh, point data saya dah cerita, polygon saya dah cerita. Saya cerita benda yang saya, saya tak cerita lagi. Pertama adalah structure of data. Bila kamu buat data analisis ataupun data collection pada sesuatu point data, let's say this is a point data. You try to imagine that this data is actually the cholera data collected by John Snow. Boleh bayang eh, John Snow punya cerita. Ini saya mengimbau kembali sejarah John Snow, the father of epidemiology. Okay, ingat lagi apa cerita Jon Snow? Jon Snow cerita dia adalah pasal kolera. Betul? Apa yang Jon Snow buat? Jon Snow dapatkan alamat orang yang dapat penyakit ini. So dia mapkan lah. Bila saya kata dia dapatkan alamat, selain daripada dia dapatkan alamat, kita okay, tengok eh, alamat ini merupakan salah satu benda yang kita cerita sebagai variable. Apa dia? variable eh boleh bayang kan ini awak dah belajar dalam SPSS awak mesti boleh bayang punya oh sama je macam SPSS ya yeah. satu point data yang awak ada dia boleh ada multiple variable salah satu dia adalah alamat betul kedua dalam selain daripada alamat dia boleh ada gender betul tak saya cerita yang basic je supaya anda boleh relate balik oh data data point ni walaupun dia adalah satu point data tapi dalam data tu ada data lagi faham Ha, contohnya dia ada gender, betul tak? Gender kita tahu dah sama ada lelaki ataupun perempuan. Lepas tu kita ada status. Status ni sama ada hidup ataupun not hidup. Matilah. Kemudian kita ada yang dipanggil sebagai simptom. ini ha, contoh ni saya tambah lah. John Snow tak cerita tentang simptom ni. Saya konon-konon kan lah cerita. Simptom satu. Just sebab dia banyak simptom. lah ha. Untuk kolera dia ada banyak simptom. Betul tak? Antara simptom kolera yang paling obvious adalah ha, rice, apa nama ni, diarrhea with the rice stool lah. Ha, stool anda buang air uh, cerit-berit itu dalam bentuk yang um, air je keluar. Ha, tanpa anda sedari. Siapa pernah kena diarrhea yang macam ni? Ha, ini kolera biasanya. Okay. Alright. Kemudian selepas John Snow buat benda ni, apa yang John Snow buat? Dia meletakkan, ini map dekat London sana. John Snow pun mapkan satu-satu. Okay. John Snow ni bukan saja dia mengemapkan kawasan-kawasan yang berkenaan dengan status-status penyakit yang berkenaan dan alamat yang berkenaan. Tapi dia perasan setiap satu yang dia buat ni, dia boleh terjemah dalam bentuk x dan y iaitu koordinat. Dia gunakan konsep ini. Kemudian John Snow pun perasan. Salah satu daripada beberapa kawasan being impacted. Salah satu daripada beberapa kawasan lain not being impacted. Jadi John Snow telah membuat hypo, hipotesis. Dia buat hipotesis mungkin ianya disebabkan oleh apa dia. So dia nampak yang paling obvious adalah air. Air ini kebetulan disupply, diberikan oleh different different provider. Betul tak? Dan dia juga mengambil inisiatif untuk mengemap lokasi-lokasi pam yang ada untuk membekalkan air kepada pengguna faham so dia bukan saja ada data penyakit dia juga sediakan data pam so data pam ni maknanya apa dia ada nama syarikat betul tak betul lepas tu nama syarikat pemegang saham syarikat tak penting zaman john snow dulu kan okey lagi apa okay? lagi <laughs> a ah, kadar pengguna Lepas tu ada ada apa nama ni? Ada dapat free ke tak dapat free? Ya, macam tol lah kan. Apa ni? Lagi kadar kadar pengguna dan lain-lain lah. Data pasal pam lah kan. Berapa had laju. Okey, lepas tu pam tu jenis kepala paip apa? macam tu lah contoh. Jadi apa yang John Snow buat selepas dia dah dapat data ni semua? John Snow hanya buat descriptive statistik. Deskriptif statistik. Sekejap lagi kita akan bermain data John Snow. Kita tengok deskriptif statistik yang terlibat. Boleh? Ha, Okey. Nanti saya ceritakanlah macam mana dia punya cerita dia. Ha, nanti anda boleh jadi John Snow. Kemudian dia ada value unit. Anda faham lah. Okey. Kemudian konsep GIS ni adalah konsep layer. Yang ni anda kena ingat lah. Layer. Layer bermaksud anda ada satu map. Map ini anda dapat namanya Google Map. Faham? Lepas tu anda ada map yang kedua. Anda buat sendiri. Map yang kedua ni namanya poligon A. Poligon ni anda letakkan contohnya gambar-gambar bangunan di dalam saya punya daerah. So semua bangunan-bangunan yang anda ukur, anda trace. Dengan ayat saya. Trace. trace. Trace maknanya apa? Bawah tu letak map sebenar. Lepas tu anda trace. Trace apa trace? Jejak, Jejak lah atau lakar. Betul. So selepas anda lakar Maka contoh macam sungai buloh kan Saya lakar Apa jadi pada sungai buloh tu tadi Dia jadi poli Poligon Itu adalah layer yang pertama Boleh tak saya nak buat layer atas layer Atas layer atas layer Itulah namanya ilmu GIS Ilmu membuat layer Faham? Sebab lepas ni anda akan ada layer lagi ha, Layer yang bawah ni adalah data point Kemudian anda buat layer lagi Kemudian layer yang bawah ni adalah data la lain. Lepas tu awak buat layer lagi. Yang kat sini adalah data pencemar. Pencemar pula awak buat dalam bentuk point. Sebab anda pakai Arduino kan. Letak satu point, satu point, satu point. Oh, hebat. Faham tak faham Eh? Ha, dengar Arduino semua gelak eh. Tak tahu maksud apa. Tapi saya percaya dia bermaksud yang sangat interesting lah. Okay. Kemudian selepas anda dah letak layer ni semua, maka anda akan pergi kepada stage yang berikutnya untuk analisis lah. So analisis tadi saya dah bagi tahu kita akan ada deskriptif. Kemudian kita akan ada inferential ataupun kita buat hipotesis. Okay. So deskriptif tak lain tak bukan mean, standard deviation, lagi sum, lagi mode. Ini semua kita boleh buat. Sebab apa kita boleh buat? Sebab kita kena membayangkan data tu tadi adalah dalam bentuk koordinat yang telah diletak di atas a piece of paper that having the coordinate reference system that are similar to each other. Faham eh? Ikut balik cerita John Snow ni, kalau nak cerita senang lah. Maka bila John Snow buat analisis, dia tengok kepada mean. Mean koordinat. Selepas dia tengok mean koordinat, dia find out that there are something wrong with this pump. Because a lot of people who are staying nearby this pump got disease and die. Faham tak faham? Therefore, dia akan membuat intervention. Apa intervention dia buat? Ini cerita sejarah sikit. Apa yang John Snow buat? Dia cabut kepala paip tu. Faham? Faham tak faham? Ha, jadi kalau anda nak menjadi seorang PPKP, dia mesti menggunakan prinsip prevent is better than cure. Ah ha, sebenarnya cerita John Snow ni apa dia punya ikhtibar dia prevention is better than cure. Maknanya anda perlu halang distribution of penyakit dengan menghalang sumber dia. So apa yang dia buat? Dia cabut kepala paip. Bila kepala paip cabut, orang nak ambil air macam mana? Tak boleh. Tak boleh. Oleh yang demikian dia dapati kemudian kes kolera menurun. Jadi hipotesis beliau adalah benar bahawa min koordinat orang yang berdekatan dengan pam ini adalah tercemar dengan sesuatu ejen penyakit. Ha. Hebat ke tak hebat ilmu Allah ni. Ah ha, ni bukan ilmu John Snow ni sebenarnya ilham daripada Allah Taala kepada John Snow eh. Faham tak faham? Bagus. Okey, tanpa buang masa mari kita teruskan lagi Deskriptif statistik ni saya dah cakap tadi Kita akan tengok mean of the cases, spread of the cases, partial analysis dan temporal analysis Baik, temporal analysis ni nak senang faham sebab ada dua komponen awak akan belajar hari ni Dan saya tak rasa sempat awak belajar semua Tapi kita cuba yang terbaik supaya anda dapat superficial understanding about this topic So the first one, mean cases or mean koordinat maknanya anda dah ada case, anda dah tahu ada attributes di belakang case itu dan anda tengok koordinat dia. Kat mana distribution of the cases, arahkan komputer untuk analyze dia punya mean. So kita tahu mean dia kat mana. Kenapa komputer boleh tahu mean dia dekat mana? Siapa tahu? Sebab data ni dia bertaburan, betul? Mean dia bermaksud semua data ini cuba diukur untuk dicari titik tengahnya oleh komputer komputer. So titik tengah yang paling hampir itu dipanggil sebagai mean koordinat. Faham? Macam mana kira mean? Sigma sigma x divide by n. Ya Allah. Yang ini punya basic pun kau tak ingat. Betul. Saya nak tanya, sigma x maksudnya apa? Nilai x. Dalam kes koordinat, dia akan ada nilai x dan y. Ha, itu saya tak nak cerita lah. Itu kiraan manual saya tak cerita lah dalam statistik ni. Memang tak sesuai lah. Sebab kita banyak nak apply je knowledge tu. Tapi kalau anda belajar pasal uh, geospatial ni secara detail. Daripada yang hardcore punya. Yang kira pakai tangan punya. Ha, memang anda kena tahu kira X dan Y. Secara matrices. Tahu matrices. Secara matrix. Ha, macam ni. Matrix. Ha. Faham tak faham ni? Tak faham memang tak faham lah. Siapa yang belajar admit faham lah. Siapa yang tak belajar admit mungkin terlupa lah. Hmm. Siapa yang tak belajar admit dia mungkin terlupa. Memang dia tak tahu lah dia tak belajar. Ha. Okey itu yang pertama mean koordinat. Yang kedua spread of cases. Kita akan pakai spread of cases ni dia punya SD lah. SD ni apa? Standard deviation. Dia punya spread. Okey. Kemudian kita tengok spatial analysis adalah ruang antara satu cases dengan another cases. So kat sini kita akan guna apa yang dipanggil sebagai neighbor. Apa dia? Neighbor, neighbor apa neighbor? Jiran. Ya yeah, pandai. So jiran akan kita tentukan dengan pelbagai cara untuk dijadikan sebagai weight. Weight ni apa? Pemberat. Jiran-jiran ini kita akan ukur dia berdasarkan pemberat jiran dengan jiran yang lain maka kita boleh tahu wujud tak spread or not wujud ke tak spread berdasarkan spatial berdasarkan kawasan eh? kemudian kita ada dipanggil temporal apa maksud temporal timing ingat temporal bermaksud timing so kalau dalam cerita Jon Snow saya ambil contoh eh Jon Snow saya ambil cerita senang je saya ambil cerita Jon Snow anda ada number of cases per day contoh dalam 30 hari So number of cases 1, 2, 3 ini semua correspond to the day of the month. Jadi saya nak tanya kamu, apakah fungsi temporal? Temporal bermaksud anda boleh tahu ni contoh hari bulan yang pertama. Penyakit macam gini. Ini contoh hari bulan kedua. Penyakit dah mula banyak. Ini contoh hari bulan yang ketiga. Lagi banyak. Sebab apa? Sebab kolera membiak dalam masa Incubation period 24 ke 48 jam. A few hours to a few days. Dalam masa beberapa, sekejap je awak dah boleh dapat. Kolera ni kalau awak makan 12 jam ke 24 jam, memang awak dah cerit dah. Dah peroi dah. Perui dah. Ha, begitu cepat dia punya spread of disease. Tapi, nak tahu dia adalah agent causative apa, kita kena gunakan yang dipanggil sebagai incubation period punya graf tu apa? Epic? Epic curve. Anda kena tentukan menggunakan epic curve. Daripada epic curve kita tahu... Dia punya tempoh yang dipanggil sebagai pengeraman. Tempoh inkubasi sebelum dia menyerang penyakit tubuh badan manusia dan manifest kepada penyakit. Eh? Okey, itu nanti anda ulang kaji balik. Kemudian yang seterusnya saya nak ceritakan kepada tuan-tuan dan perempuan adalah inference statistik yang terlibat. Ah, okay. So kalau temporal ni tadi, okay, saya sambung sikit lah temporal. Temporal maknanya masa kan. Anda bayangkan ini adalah Malaysia. Ini adalah dia punya satait. Nah, satait ni apa? Negeri. Saya nak analis penyakit untuk satu tahun eh. So, saya analis untuk Januari. Mengikut nagari. Apa dia? So, ni Johor. Mungkin negeri lain tak ada. Bulan satu. Contoh eh, contoh. Saya kan ikut bilangan kes. Ni satu. Kemudian kita ada bulan dua. Ah, ha, mungkin dia dah ada dekat Melaka juga. Nampak? Contoh bulan 3. Eh bulan 3. Yalah bulan 3 lah. Ini dalam kumulatif data dalam satu tahun. Kemudian bulan 4. Nampak tak? So makin lama Color-color dia makin meningkat. Ini yang dipanggil sebagai temporal. Kita boleh nampak the spread. Apa dia? Spread of the disease. Eh? Yang ini digunakan kalau anda perasan dalam pemantauan ketika kes COVID-19 yang berlaku di negara kita. Masa mula-mula dulu. Nampak tak? Ha, dia tengok apa yang dipanggil sebagai cases yang ada dalam negeri itu. Tapi ada beberapa masalah lah menggunakan data seperti itu. Nanti saya bincangkan sebentar lagi. Okey. Dan yang terakhir adalah inference statistik. Anda akan belajar global Moran eye saja. Local tak payah belajar. Lisa map tak payah belajar. Exploratory data analysis tak payah belajar. Correlation pun tak payah belajar. Habis kenapa letak dalam nota? Sekati saya lah. Nota saya kan. Faham tak faham? Faham eh? Okey. So ini yang kita akan buat. Baik, tak payah cerita banyak. Let's go to the pieces of information that we need to discuss today. Before that, please allow me.